Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okay, kali ini kita akan tengok cara-cara untuk menyelesaikan long division untuk polinomial. Okay, contoh yang pertama kita ada kat sini ialah x kuasa 2 tolak 3x tolak 10 bahagi dengan x tambah 2. Baik, untuk long division perlu kita gunakan kaedah darjah 4 lah. Okey, kita buat denominator di sebelah kiri. Okey, bahagikan x kuasa 2 tolak 3x tolak 10. Okey. Pertama sekali, ambil terms yang pertama dalam rumah ni. So, x kuasa 2 bahagi dengan x tambah 2 ni. Okay. Cara paling mudah ialah hanya perlu bahagikan terms yang pertama sahaja. X kuasa 2 bahagi dengan x. So, kita selesaikan yang ini tinggal x. Maka, jawapan ini letakkan di atas. So, x. Okay. Bila dah dapat x ini, okay, perlu didarabkan dengan x tambah 2. Maka, x darab x tambah 2 ialah x kuasa 2 tambah 2x. Tuliskan hasil darab antara x dengan x tambah 2 di bawah. Kita dapat x kuasa 2 tambah 2x. Pastikan letak kurungan. Dan ada sign tolak di sini. Okay. Kita tolak. X kuasa 2 tolak x kuasa 2 terhapus jadi kosong. Okay. Negatif 3x tolak tambah 2x. Negatif 3x, negatif positif. Jadi, negatif. So, negatif 3x tolak 2x. Jawapan dia, negatif 5x. Okay, kemudian bawa turun term seterusnya. So, kita dapat tolak 10 kat sini. Okay. Step yang sama dengan yang pertama tadi. So, ambil terms pertama. Negatif 5x bahagi dengan x sahaja. Negatif 5x bahagi dengan x. Selesaikan x dengan x terpotong, maka tinggal negatif 5x. So, kita tulis negatif 5. Sorry, bukan negatif 5x. Negatif 5. So, tulis negatif 5 di atas. Kemudian darabkan negatif 5 darab dengan denominator. So, negatif 5 darab x tambah 2 akan menghasilkan negatif 5x positif negatif negatif 2 kali 5, 10. Okey, tuliskan. Hasil itu di sini. Negatif 5x tolak 10. Pastikan dalam kurungan. Okey. Kemudian kita tolakkan hasil ini. Negatif 5, negatif negatif. Jadi kosong. Negatif 5 tambah 5, kosong. Negatif 10 tambah 10. Jadi kosong. Maka jawapan untuk division kita yang ini ialah x tolak 5. Ini jawapan kita. Senang je.